warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wasallam. Yang dikasihi lagi dihormati Ketua Al-Mustia Ahmad Yusuf, sahabat saya Tuan Muflis Arus Rasulullah di sini pada hari ini. Rakan-rakan manusia daripada Islam Perlis dan juga Jabatan Mufti Kerajaan Inggris, hadirin muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian. Berulang syukur yang setinggi-tinggi dan sebanyak-banyak kita lanjutkan kepada Allah Ta'ala karena pada pagi ini kita dipertemukan dalam majlis ilmu perbincangan yang mudah-mudahan ia menjadi satu titik tolak untuk kita supaya mengenali, memahami isu yang sengaja diangkat dan diseminarkan pada pagi ini. Dan saya berterima kasih kepada pihak penganjur kerana sudi mengundang saya bagi sama-sama memeriahkan seminar yang diadakan ini. Walaupun saya awal-awal lagi telah diperingatkan supaya tidak melebihi 45 minit, dan saya berharap saya tak akan sampai 45 minit. Sebab banyak saya sebut itu kerana banyak poin-poin saya telah disebut oleh Dato' Mat tadi. Jadi saya hanya nak mekat sikit lah. Boleh jadi budak tak cukup kata, kita bagi budak sikit. Kita isunya ialah perkahwinan kanak-kanak. Tapi saya ingat tak lagi kecil kanak-kanak di gambar kita ni. Ini 4 kanak nikah kot. Sebelum tu kalau boleh saya nak tuan-tuan saya mak balik kertas yang saya sediakan. Ada beberapa technical error yang perlu dibetulkan, terutamanya pada halaman yang kelima, ayat Quran yang 3 patah perkataan di bawah. Dia jadi macam rumi, baca daripada kiri ke kanan. Patut kena baca kanan ke kiri, itu sanjawi ya. Jadi kena baca wallahi lam yahidna. Boleh jadi kawan di pensel tu dia tak sempat nak tukar kanan kiri tu, jadi macam rumi juga. Takut jaki marah nanti dia kata salah guna Al-Quran, saya sudah demam dah. Jadi wallahi lam yahid, baca daripada kanan ke kiri. Dan mungkin ada kesilapan juga, ada beberapa kata yang terbuang daripada kertas asal saya, tapi saya menganggap dia tidak penting. Halaman 10 ya. Ada 4 figure yang saya sebutkan di atas tu: Wahid bin Khalid, Ali bin Mashhar, Hamad bin Usama, dan Urwah bin Az-Zubair. Dalam kertas asal saya semua saya nyatakan status tokoh yang beliaukan di sini, tapi di sini tidak ada. Rumusannya keempat-empat tokoh yang saya sebutkan itu adalah perawi yang siqah dan dipercayai. Muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian. Kalau kita boleh tengok daripada awal sedikit intro yang saya beri dalam halaman pertama, kenapa isu ini jadi bising dan kenapa Islam terpaksa buat seminar supaya kita faham isu ini. Isu pernikahan anak-anak yang dalam setengah-setengah penulis di Timur Tengah khususnya, mereka menggunakan istilah al-qasirah. Dia tak guna as-saghirah, tapi al-qasirah. Ia merujuk kepada anak-anak yang disebut oleh Dato' Mat tadi yang belum balik ya. Dan isu ini sebenarnya sudah agak lama
dijadikan polemik dan perbincangan oleh banyak pihak, terutamanya di Timur Tengah. Yang tempat kita ni kebetulan macam disebut oleh YB Jeffrey tadi lah, ya. Bila ada budak yang umur 11 tahun, dia dinikahkan oleh lelaki ajaib. Nama dia pun Sudin Ajaib. Dan salah seorang anak yang kecil yang dinikahkan juga anak dia, yang 10 tahun lepas demas anak dia. Yang budak perempuan yang 11 tahun di Kuala Kerai itu, orang nikahkan kepada dia pasal dia sifu, ya. Anak murid menghadirkan anaknya kepada sifu dia, ya. Dan setelah kes ini keluar di media, dalam Metro, selepas beberapa hari isu itu dibincangkan di pihak media, yang surat khabar Metro rasa saya telah mengeluarkan satu berita, Sudin Ajaib belum berpuas hati. Dia katanya dia ada seorang lagi calon budak lain yang akan dinikahkan, yang ni pula di Kota Baru, ya. Tapi setakat ni belum jadi, ya. Boleh jadi dia takut polis cari majlis agama syariah orang mana, ya. Ini ke hero lah juga tu, masuk rekod Guinness, ya. Bab menikah budak-budak perempuan, ya. Ataupun menikahkan anak-anak yang di bawah jagaan dia. Di Timur Tengah khususnya, saya sebut di situ, di Arab Saudi, di Yaman, di Mesir, dia telah mencetuskan polemik yang sudah agak lama. Apabila tradisi setengah-setengah kabilah di khususnya di Arab Saudi dan di Yaman yang menikahkan anak-anak kecil ini, yang jadi masalahnya bila berlaku peristiwa yang sedemikian dengan tidak mengikut prosedur yang ditentukan oleh syarak. Macam Datuk sebut tadi lah, ya. Ada mereka menikahkan anak perempuan mereka tanpa izin, tanpa minta persetujuan dulu. Oleh kerana yang datang pimpinan tu kebetulannya toke-toke minyak daripada telur, ya. Syekh-syekh tua tapi toke minyak, bukan orang minyak, ya. Datang ke Mesir dan biasalah kita tahulah Mesir ni negeri Arab yang paling padat penduduknya. Kebetulan pula hidup dalam situasi ekonomi yang agak lemah, ya. Jadi bila datang orang minyak ataupun toke minyak, sekurang-kurangnya daripada negeri minyak, ramai mak bapak yang rabun mata. Dan berlakulah pernikahan itu. Saya sepanjang kertas ini saya tak guna istilah perkahwinan, saya gunakan pernikahan. Boleh jadi saya kearaban sikit kok, Allah. Jadi akhirnya dinikahkan dan berlakulah macam-macam peristiwa, ya. Bila orang tua, tak tahulah, ada juga yang tua minyak Datuk Man, ya. Patut tunggulah dulu. Kalau Aisyah kahwin dengan Nabi umur 6 tahun, dia boleh delay sampai umur 9 tahun. Tunggulah sampai beberapa tahun dulu. Ini dia tu belasan budak tu, tengoklah macam dia cerita, ya. Ini yang mencetus polemik. Dan isu ini diambil oleh NGO khususnya pada ranah human right, hak asasi manusia. Lalu keluarlah macam-macam label. Ini apa namanya jahiliah moden lah, ini pergaulan tak rasmi lah, ini zina lah, dan macam-macam lagi, ya. Jadi oleh kerana apa namanya janji saya dengan rakan-rakan Rusia pun agak lewat, saya tak sempat. Lepas tu saya boleh buat petik berita yang berlaku di sana dengan apa namanya video sekali untuk kita tengok budak-budak yang dinikahkan. Kena buat seminar lain kali pula, ya. Kita buat video sekali, ya. Malah ada yang menyatakan wali telah menjual anak perempuan kerana harta. Ini isunya. Jadi bukan kerana kemaslahatan anak, tetapi kemaslahatan bapa. Bila tengok dinar, tengok dirham daripada telur, maka mulalah jadi cerita. Dan dikahwinkanlah atau dinikahkanlah budak-budak tadi tanpa mengambil kira kemaslahatan anak-anak yang menjadi asas, yang menjadi teras, yang perlu dijaga oleh wali-wali. Islam seperti yang saya sebut dalam halaman 2 itu menjaga sangat masalah keluhuran akhlak dan kemurnian apa namanya tata susila ini. Jadi takkanlah benda-benda yang melibatkan masa depan seorang anak dilakukan dan dikerjakan sewenang-wenangnya
di dalam Islam. Jadi Islam sebenarnya bersih dan selamat daripada salah faham yang dilakukan oleh orang-orang Islam itu. Wal Islamu bari. Islam sebenarnya tak terlibat langsung. Yang salahnya orang Islam, ya, yang tak beramal ataupun tidak mengikut adat dan ketertiban yang telah digariskan oleh agama kita, ya. Kita terus kepada definisi, ya. Apa sebenarnya yang kanak-kanak Datuk dah sebut dalam karya tadi, ya. Di Timur Tengah terdapat ramai di kalangan penulis masa dan juga media menggunakan istilah al-qasirah, saya kata, ya, bagi merujuk kepada anak-anak perempuan yang belum balik dengan maksud qasirah itu lemah. Lemah sebab dia tenaga pun lemah, akal pun lemah, fizikal pun lemah. Jadi digunakan istilah al-qasirah. Lemah juga di segi hukumnya, sebab belum ada ketentuan jelas. Sampai sekarang ni pihak-pihak NGO khususnya Human Rights mendesak pihak-pihak yang terlibat dalam fatwa mengeluarkan hukum khusus mengenai al-qasirah ini, ya, mengenai anak-anak yang di bawah umur ini. Setakat ini belum ada. Di Yaman belum ada, di Saudi juga belum ada. Mungkin masih dalam peringkat saya makan untuk dikeluarkan satu fatwa khusus bagi menyelesaikan isu ini. Setakat ini belum ada, ya. Kalau mungkin ada pun di Mesir, saya tak sempat nak semak sekali ini. Tapi tadi, ya, dan menjadi hasrat mereka menerima pakai ataupun